Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam madani. Terima kasih Tuan Ketua memberikan ruang kepada Pulai untuk perbahasan Belanjawan 2026. Isu pertama adalah kenaan dengan isu kutipan 15.5 bilion. Izinkan Pulai memulakan perbahasan ini dengan setinggi-tinggi tahniah kepada Kerajaan Madani atas kejayaan besar memperolehi 15.5 bilion hasil negara melalui langkah pencegahan penyelewengan, rasuah dan salah guna kuasa dalam tempoh dua tahun terakhir. Jumlah ini bukan sekadar angka di atas kertas, ia adalah wang rakyat yang berjaya diselamatkan daripada bocor ke tangan yang tidak amanah. Langkah berani kerajaan memperkukuhkan integriti fiskal dan penguasaan undang-undang membuktikan bahawa Malaysia kini sedang menutup ruang penyelewengan yang telah sekian lama membebankan kewangan negara. Pulai percaya seluruh dewan ini termasuk rakan-rakan di blok pembangkang seharusnya bersama-sama menyokong usaha kerajaan ini kerana perjuangan menentang rasuah bukan soal parti atau ideologi, ia adalah soal maruah dan masa depan negara. Kejayaan kerajaan memperolehi 15.5 bilion ini telah meningkatkan keyakinan pelabur dan rakyat terhadap kemampuan pentadbiran negara. Namun kejayaan dari segi sudut pencegahan salah guna kuasa mesti disusuli dengan kecekapan pelaksanaan projek kerajaan di lapangan. Rakyat menilai bukan sahaja berapa banyak rasuah dapat dibenteras tetapi juga berapa cepat dan berkesan projek kerajaan dilaksanakan. Malangnya beberapa projek utama negara masih mengalami kelewatan yang ketara dan memberi gambaran negatif terhadap kecekapan pentadbiran awam. Antara contoh yang perlu diberi perhatian serius adalah projek LCS yang sepatutnya siap pada tahun 2019 kini dijadualkan hanya menyerahkan kapal pertama pada Ogos 2026. Kelewatan lebih 7 tahun ini telah meningkatkan kos keseluruhan kepada lebih 11 bilion. Yang kedua adalah projek rancangan tempatan banjir RTB Pantai Timur. Mengikut maklumat November 2024, terdapat 26 projek RTB di Pantai Timur dan kosnya adalah 8 bilion. Salah satu projek telah siap, 10 dalam peringkat pelaksanaan dan 15 peringkat pelaksanaan di mana 14 mengalami masalah. <coughs> Yang ketiga adalah projek Pen Borneo Highway Sabah dan Sarawak. Projek ini amat penting untuk menghubungkan wilayah Borneo namun masih mencatatkan kadar kemajuan 84% walaupun telah bermula 2016. Kelewatan projek ini membawa kesan berganda kepada kos pembinaan keyakinan rakyat dan impak ekonomi. Inilah sebabnya penjaga rasuah mesti diimbangi dengan kecekapan pelaksanaan. Tidak guna kita menyelamatkan bilion daripada rasuah tetapi kehilangan bilion pula akibat kelewatan dan salah urus projek. Isu yang kedua pula ingin bangkitkan adalah isu moral anak sekolah. Akhir-akhir ini ramai yang bimbang berkenaan dengan keselamatan anak-anak di sekolah akibat daripada masalah moral. Kita semua maklum sistem pendidikan kita ada kelemahannya. Pedagogi kaku, beban guru berat dan ekosistem sokongan murid yang lemah. Tetapi jika dicermati dengan penuh teliti, berani mencerminkan diri, sebenarnya masalah ini bukannya bermula di sekolah, tetapi juga bermula di rumah, juga bermula daripada masyarakat yang rosak. Mana mungkin tuan speaker mana mungkin sebuah keluarga yang runtuh akibat daripada perceraian, dadah, judi, zina, mabuk dan melanggar perintah Allah boleh melahirkan anak-anak yang bermoral. Anak meniru perilaku keluarga dan masyarakat. Jika setiap hari mereka didedahkan dengan kata-kata yang kasar, kotor dan hina, tidak hairan mereka akan berbicara dengan kasar dan menjadi pembuli. Jika setiap hari mereka didedahkan dengan adegan seks di media, Jangan hairan mereka akan melakukan zina pada masa akan datang. Jika setiap hari mereka didedahkan dengan aksi pergaduhan ganas, jangan heran mereka akan menjadi pembunuh satu masa akan datang. Keluarga adalah sekolah pertama anak-anak kita. Di sanalah anak belajar rahmah, kasih sayang, hormat, disiplin dan berbudi bahasa. Bila lampu di rumah, Tuan Speaker, sudah malap, Jangan berilusi bahawa bilik darjah mampu menerangi segala-galanya. Hari ini ramai anak dibesarkan dalam agorima. Bukan ibu bapa. Tablet menjadi pengasuh. YouTube menggantikan cerita sebelum tidur. Di meja makan semua duduk tunduk kepada skrin. Tidak ada bicara, tidak ada tatapan kasih. Kita sedang membesarkan generasi yang bijak secara digital tetapi kering secara emosi. Apabila timbul disiplin di sekolah, guru diugut dengan saman dan laporan polis seolah-olah mendidik itu satu jenayah. Akibatnya sekolah takut bertindak tegas. Bila budaya ini berakar, disiplin longgar dan budi pun runtuh lama kelamaan. Sekolah hanya menjadi tempat memenuhi silbus, bukannya membentuk jiwa kemanusiaan. Negara seperti Jepun dan Korea Mempastikan adab, ahlak dan integriti dimulakan seawalnya di rumah Apabila anak masuk ke institusi pendidikan formal Sekolah akan mengkukuhkan budaya adab, ahlak dan integriti itu Dan komuniti masyarakat pula akan menyokong Dengan ekosistem sistem politik yang listahri Akhirnya wujudlah jati diri, daya tahan, empati dan budaya bangsa Maka pula yang berpandangan bahawa untuk memastikan anak-anak sekolah menjadi ahlak yang baik bukan saja kementerian pendidikan perlu merangka dan melaksanakan kurikulum yang bersifat manusiawi dan menyediakan sistem sokongan ibu bapa serta masyarakat yang berkesan malah kementerian-kementerian lain juga perlu terlibat sama Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat perlu berperanan memandu ibu bapa dan keluarga mendidik anak-anak mereka cemerlang akademik dan akhlak memandu masyarakat rasa bertanggungjawab dan rasa kasih dan sayang. Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama perlu mendidik keluarga dan masyarakat agar hidup beragama. Kementerian Komunikasi juga berperanan untuk mengawal kandungan media sosial yang tidak sesuai dengan anak-anak sekolah. Dalam membina anak-anak sekolah ini, Datuk Timbalan Speaker pulai bersetuju dengan cadangan kenyataan media ahli parlimen Amanah hari ini berkenaan mengelakkan pekerja Islam menghidangkan arak dalam kapal terbang walaupun hidangan arak tetap disediakan kaedah alternatif dicadangkan seperti sistem automasi smart beverage dispenser pengenalan pengenalan halal zone dan hidangan arak mengikut tempahan sahaja jika tidak dilaksanakan usaha ini jika tidak dilaksanakan usaha ini tuan dan ketua, bayangkan bagaimana seorang ibu beragama Islam yang juga seorang pramugari untuk menjawab soalan daripada anak mereka. Ibu arak ini cikgu kata di sekolah haram. Kenapa ibu masih menghidangkan arak dalam kapal terbang? Apa yang ibu ini nak jawab kepada anak-anak ini untuk menjaga moral anak-anak itu untuk memastikan anak-anak mereka ini dalam keadaan yang baik. Jadi saya menyokong usaha yang dilaksanakan oleh Ahli Parlimen Amanah Pulai. untuk menyatakan perkara ini. Parit Buntang mencelah. Boleh. Boleh sikit. Sikit je. Terima kasih Pulai. Dalam Al-Quran jelas disebutkan bahawa kepada orang yang beriman Sesungguhnya arak, judi, turun nasib, berhal sebagainya adalah rejusun min amal syaitan. Suatu perbuatan keji daripada amalan syaitan. Ini perintah Allah Subhanahu SWT supaya kita menjauhi arak. Setuju atau tidak pula supaya arak yang kadang-kadang disajikan dalam majlis-majlis tertentu, termasuk masuk ke kawasan sekolah dan juga disajikan di uh, semua kapal terbang diharamkan terus kerana jelas Allah melarang ijat tanibu, fajat tanibu. Allah melarang umat Islam orang yang beriman supaya menjauhi arak kerana araklah punca kepada perpecahan, araklah punca kepada perbalahan. Setuju atau tidak? Di mana yang disebut oleh Perdana Menteri pagi tadi di sekolah pandangan yang sendiri dan dari segi penerbangan ini kita beri alternatif. Yang penting orang Islam pramugari ini tidak menghindangkan arak kepada pelanggan-pelanggan mereka. Isu yang ketiga adalah isu berkaitan kesihatan ini, Tuan Speaker. Pula ingin terlebih dahulu merangkamkan perhargaan kepada kerajaan madani dalam belanjawan 2026 khususnya keputusan menawarkan jawatan tetap kepada 4,500 doktor kontrak, 935 jawatan baru di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia. Langkah ini membuktikan keperhatian kerajaan terhadap nasib ribuan pegawai kesihatan muda seiring memperkukuhkan sistem kesihatan awam. Namun yang betul, penyelesaian ini hanyalah permulaan kepada cabaran yang lebih besar iaitu krisis kekurangan tenaga kesihatan berpengalaman khususnya doktor pakar yang semakin ramai meninggalkan sektor awam. Mengikut data rasmi Kementerian Kesihatan, lebih 6,000 doktor telah meletakkan jawatan dalam tempoh lima tahun terakhir. Ini bukan angka kecil, bahkan ia memberi kesan besar kepada kepungsian hospital-hospital kerajaan di seluruh negara. KKM menyatakan bahawa sejumlah 890 pakar perubatan meninggalkan perkhidmatan awam antara 2018 hingga 2022. Setiap tahun, bilangan pakar perubatan berhenti semakin meningkat. Fenomena ini bukan lagi kebetulan, tetapi gejala brain drain kesihatan yang semakin meruncing. Bagi maklumat terkini, Hospital Pasir Gudang sebagai contoh sehingga bulan ini Oktober 2025 yang sepatutnya telah beroperasi tetapi terdapat 58% kekosongan penolong pegawai perubatan, 70% kekosongan jawatan pakar perubatan dan 90% kekosongan jawatan jururawat. Setiap doktor pakar berhenti bukan sekadar seorang individu ia adalah pelaburan negara bernilai 1 juta hingga 1.3 juta dalam bentuk pendidikan dan latihan klinikal yang tidak lagi dapat dimanfaatkan oleh rakyat Malaysia. Masalah utama bukan hanya jumlah gaji tetapi struktur saraan sedia ada tidak lagi mencerminkan realiti kerja sektor kesihatan moden. Sebagai contoh, seorang pakar bedah junior di Singapura menerima antara 20,000 hingga 30,000 sebulan Manakala di Malaysia jumlahnya hanya sekitar 8,000 hingga 10,000 termasuk allowance. Jurang ini terlalu besar untuk ditampung dengan allowance kritikal semata-mata. Tuan Dr. Tua mulai mencadangkan penyelesaian rahmah agar kerajaan menimbangkan penggubalan satu akta saraan pekerja kritikal negara sebagai kerangka undang-undang khas seumpama akta saraan hakim 1971 bagi menjamin saraan yang adil bebas dan mampan kepada profesional profession strategik negara. Antara elemen utama cadangan ini ialah menetapkan struktur gaji khas untuk sektor kritikal seperti kesihatan, keselamatan, teknologi dan penyelidikan strategik. Dua menjamin saraan mereka tidak terlakluk kepada kekangan fiskal tahunan dan pelarasan biasa JPA. Ketiganya menubuhkan seluruhnya saraan pekerja kritikal sebagai badan bebas yang menilai dan mencadangkan semakan gaji setiap tahun. Dan yang keempat ialah menyediakan skim ganjaran berdasarkan kepakaran resiko dan prestasi bukan semata-mata seniority. Juga pula ingin merakamkan setinggi-tinggi perhargaan kepada kerajaan madani atas kejayaan besar melaksanakan budi madani RON95. Tetapi di sana ada dua kumpulan yang ingin disentuh oleh Pulai iaitu pekerja e-hailing dan p-hailing yang dikatakan oleh persatuan mereka memerlukan lebih daripada 600 liter dan juga kumpulan OKU di mana OKU ini sebahagian mereka tiada lesen kenderaan kerana ketidakupayaan mereka memandu maka mereka tidak layak mendapat kota budi badani sedangkan mereka ini yang sihat perlu bergerak aktif menggunakan kenderaan yang dipandu oleh anak kawan atau saudara mereka boleh mencadangkan penyesalan rahmah agar Kementerian Kewangan mencari penyelesaian bagi kelayakan kota Budi Bandani kepada golongan OKU. Dan yang terakhir Tuan Speaker, bahawa amanah bahawa pulai mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Kerajaan Madani, Jabatan Perdana Menteri Hal Agama atas komitmen memperkukuhkan program keagamaan serta pengurusan zakat negara di mana Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan mengutip 1.6 bilion zakat pada tahun 2024 peningkatan lebih 10% berbanding tahun sebelumnya. Jumlah ini bukan kecil tuan speaker, 1.6 bilion ini lebih besar daripada perbelanjaan tahunan beberapa negeri di negara kita seperti Perlis, Melaka dan Negeri Sembilan. Maka itu, institusi zakat ini harus mengurus dana setara dengan sebuah negeri. Mawib ini sudah pun memiliki hospital Pusrawi yang mempunyai reputasi kukuh dan perkhidmatan perubatan bertelaskan Islam. Namun, pulai berpandangan, Hospital ini harus diperkasakan dan dijelmakan sebagai hospital berasaskan rahmah model rawatan Islamik yang mengutamakan kasih sayang, kesejahteraan dan kemampuan bukannya keuntungan semata-mata. Hospital berasaskan rahmah ini boleh menjadi simbol nyata bahawa zakat dan wakaf bukan hanya untuk bantuan tunai tetapi juga alat untuk membina sistem kesihatan yang inklusif berperi kemanusiaan dan membantu sistem kesihatan negara. Terima kasih yang pertua. Sekian wabillahi taufik wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Abang Mat Pulai. Berikut dipersilakan Abang Mat Parik Punta.